Eagle. Eagle. Swan. Swan. Bee. Bee. Tortoise. Tortoise. Wolf. Wolf. Lion. Lion. Owl. Owl. Caterpillar. Caterpillar. Gorilla. Gorilla. Hippo. Hippo. Goat. Goat. Snail. Snail. Beetle. Beetle. Kangaroo. Kangaroo. Parrot. Parrot. Whale. Whale. Grasshopper. Grasshopper. Ant. Ant. Camel. Camel. Lizard. Lizard. Rat. Rat. Zebra. Zebra. Donkey. Donkey. Scorpion. Scorpion. Squirrel. Squirrel. Bear. Bear. Dolphin. Dolphin. Octopus. Octopus. Deer. Deer. Peacock. Peacock.